khabar semua? Pada video kali ini, saya akan ajar bagaimana cara-cara membuat balon bentuk bulldog. Hello, nama saya Bulldogs. Apa khabar kawan-kawan semua? Jom kita belajar membuat balon bentuk bulldog. Mula-mula sekali, kita pumpkan balon terlebih dahulu. Kita buang sedikit angin dan kita ikatkan dia. Mula-mula sekali, kita akan membuat hidung dan mulut anjing menggunakan 5 jari. Sekarang kita akan buat muka anjing menggunakan 12 jari. Dan kita pintalkan dia. Sekarang mulut dan hidung anjing kita tolak ke atas dan kita tolak ke dalam. Adjustkan sikit. Sekarang anjing dah jadi. Sekarang kita akan membuat bentuk leher anjing menggunakan 2 jari. Sekarang kita akan buat bentuk tangan anjing menggunakan 3 jari. Dan kita pintalkan dia. Sekarang kita buat bentuk badan anjing menggunakan 3 jari. Sekarang kita buat bentuk kaki anjing menggunakan 3 jari. Dan kita pintalkan dia. Okey. Sekarang kita ambil sedikit ujung dia dan kita buat bentuk bel. Kita tolak ke atas seperti ini. Okey. Sekarang jadilah anjing bentuk bulldog. Cantik tak balon yang saya buat ni? Cantik kan? Baiklah, kita akan berjumpa di video yang seterusnya. Bye-bye.